mufsinna wa min a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa fala hadiyalah ashhadu wahdahu la syarikalah wa ashhadu muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wasallim ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd terima kasih kepada Abu Talha selaku pengerusi yang dimuliakan tuan-tuan dan puan-puan rahmati allah subhanahu wa ta'ala um Pertamanya kita bersyukur kerana kita dapat bersama pada malam ini <coughs> Untuk kita baca satu buku baru Bukanlah buku, buku tu lama dah kan Tapi diterjemahnya barulah kan Yang mana orang yang belajar ilmu hadis memang kena Jadikan buku ni sebagai rujukan lah Yang bertajuk Al-Manarul Munif Fis-Sahihi wa Da'if Yang ditulis oleh Ibn Qayyim Al-Jawziyah uh, sebelum kita mula baca buku ni kita kena kenal dululah Ibn Qayyim ni siapa nama dia Syamsuddin Muhammad bin Abi Bakar Az-Zura'i kerana dia berasal daripada Zura iaitu di Damsyik ataupun di Syam hari ni Syria lah ha? dan dia ni merupakan anak murid kanan kepada Ibn Taymiyah lahir pada tahun 691 dan dia meninggal pada tahun 751. Maksud dia dia adalah ulama kurun ke-8 Hijrah. Kurun ke-8 Hijrah. Dan Ibn Qayyim al-Jauziyah ini kalau ikut Ibn Hajar ketika mana dia menghuraikan <coughs> ataupun membicarakan tentang biografi ketika mana dia membicarakan tentang biografi Ibn Qayyim dalam kitab dia Ad-Durar Al-Kaminah dia sebut dia kata Ibn Qayyim ni selepas dia berjumpa dengan Ibn Taymiyah dia sangat-sangat sayang dengan guru dia Ibn Taymiyah jadi bahkan Ibn Hajar seolah-olah nak kata Ibn Qayyim ni tak ada pandangan melainkan dia akan copy paste Ibn Taymiyah punya pandangan lah <tos> <tos> tapi saya punya tesis PhD memang saya kaji Ibn Qayyim ni dalam sirah cuma apa yang disebut oleh Ibn Hajar tu tak betul lah. Banyak agak pendapat-pendapat Ibn Qayyim. Terutama dalam bab sirah. Yang mana Ibn Taymiyah tak sebut pun. Tapi Ibn Qayyim lebih terkedepan. dalam dalam membicarakan dalam bab hadis. Ibn Taymiyah nampak tidak begitu banyak berbicara. Ibn Qayyim lebih lebih menonjol dalam bab hadis. Tapi dalam bab fiqah banyak Ibn, Tay, Taymiyah lah. Dalam bab fiqah memang banyak Ibn Qayyim ambil pada Ibn Taymiyah. Tapi bila masuk dalam bab hadis. Nampak Ibn Qayyim lebih agak menonjol ha, agak menonjol baik uh, itulah serba sedikit tentang Ibn Qayyim Al-Jawziyah ha? kenapa dipanggil Ibn Qayyim Al-Jawziyah kerana ayah dia tu mudir dekat sekolah Jawziyah Ibn Qayyim tu anak mudir Al-Jawziyah sekolah di Jawziyah jadi kita sebut nama tu betul-betul lah Ibn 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 Qayyim Al-Jawziyah tapi kalau tak sebut Al-Jawziyah kita sebut Ibnul Qayyim Jangan sebut Ibnul Qayyim al Jauziyah Dari sudut Nahunya salah Dari sudut tata bahasanya salah ha, Kalau kita nak tambah al Jauziyah Ibnu tanpa adik lam Ibnu Qayyim al Jauziyah Tapi kalau tak nak buah al Jauziyah Buat nama Ibnul Qayyim Anak kepada mudir Dan Ibnul Qayyim al Jauziyah Dia tak sama dengan Ibnul Jauzi ha. Banyak orang keliru tu dia ada Ibn Qayyim Al-Jawziyah, dia ada Ibnul Jawzi. Ha, Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyah ni datang kemudian. Meninggal 751. Ibn, Ibin Jawzi datang sebelum tu. Dia 597 hijrah. Mana ulama' kurun ke-6. Ulama' kurun ke-6. Yang mana Ibnul Al-Jawzi ni agak sedikit. Uh, dia asy Asyairah. Asy Ibn qayyim ni dia Hanabilah. Dalam Ba'aqidah. Jadi jangan jangan tertukar lah. Penulis kitab Talbisu Iblis tu Ibnul Al-Jawzi. Bukan Ibn qayyim Pengarang kitab Manarul Munif Ibn Qayyim ha, Ibn Qayyim Al-Jawziyah Nama kitab ni Al-Manarul Munif Al-Manarul Munif Fi sahihi wa da'if Apa maksud dia? Ha. Sehari kita belajar Belajar kitab Nama kitab tak tahu maksud <laughs> Al-Manarul Munif Maksud dia ha, tu. Dia dalam bahasa Melayu Dia kata Kenali hadis sahih Da'if dan palsu kan Sebenarnya ini bukan terjemahan literal ni Semua promosi lah lagi kalau letak manarul munif orang tak tahu apa benda manarul munif kan <coughs> maksud al manarul munif ini menara yang tinggi dalam membicarakan tentang hadis sahih dan hadis da'if. sebelum daripada ibn qayyim saya sebut uh, ibn qayyim ulama kurun ke-8 lewatlah jadi sebelum daripada ibn qayyim banyak dah ulama menulis tentang hadis-hadis yang yang palsu ni ciri-ciri hadis palsu ni ulama dah tulis antaranya Ibnu Jauzi lah dalam kitab dia Al-Mawdu'at Al-Kubra ha? Al-Mawdu'at Al-Kubra tapi bila Ibnu Jauzi ni menulis dia sebutlah ciri-ciri hadis palsu tu dia sebut dia sebut ciri dia uh, bercanggah dengan Quran ciri-ciri dia bercanggah dengan fakta sejarah ciri-ciri dia bercanggah dengan akal Ciri-ciri dia apabila mengandungi mujazafah, mengandungi kemelampauan yang teramat sangat. Buat benda kecil, pahala besar. Kan? Buat dosa kecil, azab terlalu besar. Itu kemelampauan yang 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 sangat-sangat melampau. Lah. Yang sangat-sangat dahsyat. Maka itu di antara ciri-ciri hadis palsu disebut oleh Ibnul Jauzi. Tapi, walaupun Ibnul Jauzi sebutlah ciri-ciri itu, -ciri tapi dia tak implement, dia tak apply. Dia hanya sebut pada teori. Dan mana-mana hadis yang ada ciri-ciri itu -ciri biasanya Ibn Jauzi dia akan kritik dulu sanat. Lepas tu baru dia kritik teks. Kelebihan Ibn Qayyim, dia apply benda yang disebut oleh Ibn Jauzi itu secara praktikalnya memang disebut dalam kitab ni. Dia akan sebut, dia kata hadis ini palsu kerana matan dia macam ni. Hadis ini palsu kerana teks dia macam ni, bercanggah dengan ni. Maka dari sudut praktikal, kitab ni nampak lebih lebih baik. Ha, lebih baik. Baik. Kemudian keistimewaan kitab ni dia tak ada mukadimah. Dia tak ada mukadimah. Dia macam Sahih Bukhari tak ada mukadimah. Sahih Bukhari pun tak ada mukadimah. Jadi kita tak tahu lah, metodologi dia macam mana. Jadi nak, nak kena baca Tiba-tiba lah. dia mulakan dia kata Bismillahirrahmanirrahim dengan nama Allah yang maha pemurah lagi maha mengasihani telah berkata Syekh Al-Imam al Al-Allama al Syamsuddin Muhammad Ibn Abi Bakar Al-Hambali yang dikenali sebagai Ibn Qayyim semoga Allah memayunginya dengan lembayung rahmatnya dia kata telah aku telah ditanya mengenai hadis ini salatun bi siwakin afdal min sab'ina salatan bi ghairi siwak satu salat dengan siwak satu salat dengan bersugi lebih baik daripada 70 salat tanpa sugi Bagaimana ia boleh? Bagaimanakah ia boleh dikatakan sebagai daif? Maknanya Ibn Qayyim kata dalam kitab dia, ada orang dok tanya dia tentang satu hadis. Soalan dia bukan, hadis ni sahih ke tak? Tak. Kenapa boleh jadi daif? Orang nak faham. Mungkin anak murid dia tanya kat dia. Dia kata, kenapa hadis ni boleh jadi daif? Anak murid nak faham. Maka Ibn, Ibn Qayyim menjawab. Begitu juga dengan kata-kata Rasulullah SAW dalam hadis Juwairiyah. لقد قلت بعدك أربع كلمات لو وزنت بما قلت منذ اليوم لو وزنتها لو وزنتهن Aku akan sebutkan empat kalimah. Sekiranya kamu menimbang dengan apa yang kamu sebutkan sepanjang hari ini, nescaya ia akan lebih berat. Siyam thalathati ayyam min kulli shahrin yaqumu maqam siyam shahr. Puasa tiga hari dalam sebulan bersamaan dengan kedudukan puasa selama sebulan. Begitu juga dengan hadis man dakhala suq la ilaha illallah. Siapa yang siapa yang masuk ke dalam pasar hendaklah dia mengucap la ilaha illallah. Baik. Soalan ni merangkumi empat isu dia kata. Orang tanya dia soalan ni maka dia, dia jawab. Pertama sekali kelebihan sekali solat dengan bersugi ke atas 70 kali solat tanpa sugi. Dia kata hadis ni diriwayatkan daripada Aisyah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam ia adalah hadis yang tidak diriwayatkan dalam as sahihain. Maksud kata Ibnu Qayyim dia mulakan dia kata pertama hang kena tahu dulu. Hadis yang tentang kelebihan bersugi ni, kelebihan salat yang ada sugi yang didahului dengan perbuatan sugi ni tak disebut dalam dalam sahihain. Maksudnya kelebihan yang 70 kali salat tu 70 kali ganda tu tak disebut dalam Bukhari dan dan Muslim. Kalau ada dalam Bukhari Muslim clear sahih. Sekarang ni tak ada. Bila tak ada maksudnya boleh jadi sah, boleh jadi tak sah. Juga kutub asittah. As begitu juga dia tak terdapat dalam kutub sitah. Maksudnya hadis ni tak begitu glamour. Kalau ada dalam kutub sitah mungkinlah Tuan-tuan kena sebut bagi betul, jangan sebut sunan sitah, kena sebut kutub sitah. Besok orang kita sebut sunan sitah kan. Betul. Ha, jangan sebut sunan sitah, tak apa tepat. Kena sebut kutub sitah. Apa ha, maksud kutub dengan sunan? Sunan sitah ni maksud sunan yang enam. Kalau kutub sitah, kitab yang enam. Kenapa saya kata sunan sitah tak begitu tepat? Kerana yang enam tu sebenarnya termasuk Bukhari Muslim. Bukhari Muslim, sunan Abi Daud, sunan Tirmidhi, sunan Nasai dan sunan Ibni Majah. Yang mana Bukhari Muslim, kitab dia bukan sunan. Dia kitab bukan sunan, dia jamek. Jamek Bukhari dengan jamek Muslim. Cuma orang panggil sahih lah Sahih Bukhari dengan sahih Muslim Tapi nama betul dia bukan Bukan sahih Nama betul dia jamek Kategori kitab tu kategori jamek Apa beza? Ha? Ah? Ha. Dia sahih Bukhari tu nama dia jamek Kalau sunan Abi Daud tu sunan Kalau sunan Tirmizi tu sunan Bukan jamek Ada beza sebenarnya sebab tu kita tak boleh panggil sunan sitah. Sunan yang enam tak boleh. Kerana Bukhari Muslim bukan sunan. Kita kena panggil kutub sitah. Kitab yang enam. Kerana dua yang awal tu dia jamek. Apa maksud jamek? Jamek ni ialah kitab hadis yang mengumpulkan hadis dan dia susun mengikut keseluruhan bab dalam agama. Maksud dia cover semua tajuk-tajuk dalam agama. Itu maksud jamek. Tapi kalau sunan, dia tak cover semua bab Dia hanya cover bab Hukum fiqah Maka ada beza sunan dengan Jamik ha. Ke dah tahu Tak tahu kan ha. Dia sunan Kalau kita tengok tajuk-tajuk dalam sunan Dia cover hanya bab fiqah saja sebab tu dalam kitab sunan ni tak ada tafsir. Kitab tafsir tak ada dalam sunan. Ha? Tak, nah, bila kita buka sunan sunan ni, Abu Daud namakan kitab itu sunan. Kenapa dinamakan dengan sunan? Sunan ni hanya cover bab hukum fiqah. Baru boleh dinamakan sunan. Kalau dia cover lebih daripada tu Dia cover bab Keseluruhan bab, bab dalam agama ni Dia tak boleh panggil sunan Dia panggil jamik Sebab itu saya Bukhari tak nama sunan Kerana saya Bukhari lebih luas daripada sunan Dalam saya Bukhari ada kitabul maghazi Ada kitab Kitab maghazi ni kitab perang Ada kitab usiar Kitab sirah Ada kitab tafsir, Ada kitab tauhid. Jadi kitab apa ni Bab-bab besar dalam saya Bukhari ni Banyak bab-bab yang lebih Yang tak ada dalam sunan Okey. Cuma ada beza pendapat sikit tentang Sunan Tirmizi. Dia sunan ke jamak? Sebahagian ulama kata dia jamak. Sebahagian ulama kata dia sunan. Pasal apa beza pendapat? Kerana kalau kita tengok dalam Sunan Tirmizi ada beberapa bab ada beberapa bab yang sepatutnya kitab sunan tak ada bab tu. Tapi Tirmizi bawa masuk. Maka ulama sebagai ulama dia kata oleh kerana bab-bab yang lebih ni ada dalam Sunan Tirmizi maka melayakkan dia menjadi jamak. Tapi yang tak setuju dengan nama jamak tu dia kata sunan. Kerana dia kata walaupun lebih tapi tak cukup. Walaupun lebih daripada daripada bab-bab dalam Sunan yang lain, tapi yang lebih tu tak cukup, tak sampai tahap untuk jadi jamak. Maka dia orang kekal panggil sunan. Maka ada dua pendapat. Ada yang kata jamak, ada yang kata sunan Tirmizi. Ha, baik. Maka dia kata tak ada dalam kutub asittah as tetapi ia diriwayatkan oleh Imam Ahmad Ibnu Khuzaimah dan Al-Hakim dalam kitab sahih mereka dan al bazar di dalam musnadnya. Jadi kalau orang yang tak belajar ilmu hadis dia tengok dia kata takkan tak sahih kot. Sebab Imam Ahmad riwayat Ibnu Khuzaimah riwayat kemudian Al-Hakim riwayat dan Ibnu Khuzaimah dia riwayat dalam sahih Ibnu Khuzaimah. Al-Hakim di riwayat dalam Musadrak. Takkan tak sahih? Ha, ah kita tengok. Sekejap lagi. Pasal apa dia kata tak sahih? Al-Imam Al-Bayhaqi mengatakan isnadnya tidak kuat. Ha, sekarang kena tanya. Bayhaqi ni bodoh sangat ke? Tak tahu sampai tak tahu Ibn Khuzaimah. Keluarkanlah sahih dia. Ya? Tak. Kita kena tahu Ibn Khuzaimah walaupun dia menulis kitab sahih kadang-kadang dia masukkan hadis yang tak sahih dalam sahih dia dan dia beri isyarat tak sahih. Ah ini metodologi Ibnu Khuzaimah. Ada satu thesis PhD ditulis tentang metodologi Ibnu Khuzaimah dalam sahih dia. Dan saya masa PhD dulu kan saya kena ambil comprehensive exam. Sebelum daripada menulis thesis kami kena ambil exam dulu. Exam tu dipanggil comprehensive examination. Lulus yang tu baru boleh tulis. Jadi antara kitab yang kami kena baca Metodologi Ibn Khuzaimah dalam sahih Kerana agak unik Ibn Khuzaimah ni Dia tulis kitab sahih Tapi dia bawa masuk yang tak sahih Tapi syarat dia Bawa masuk yang tak sahih Dia bagi tahu tak sahih Sama ada dia buat isyarat Ataupun dia nyatakan secara jelas Kadang-kadang dia masuk ke hadis tak sahih Dia kata Wa fil bin hadhal hadith shay. dalam jiwaku tentang hadis ni ada sesuatu yang tak kena. Ah ha, maksudnya tak sahih lah tu. Kadang-kadang di isyarat dia kata in sahhal khabar. Dia bawa riwayat tu lepas tu dia kata in sahhal khabar. Jika khabar ini sahih. Itu pun petunjuk mengatakan tak sahih. Ibnu Khuzaimah punya method. Kemudian Baihaqi dia komenlah. Dia kata sanadnya tidak kuat dia kata. Ini kerana ia hanya berkisah sekitar Muhammad bin Ishaq daripada Az-Zuhri dan beliau tidak menjelaskan beliau mendengar daripadanya. Bahkan katanya zakar Az-Zuhri yakni Zuhri menyebut daripada Urwah daripada Aisyah berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tafdhulu as-salatu allazi yustaku 'ala salati allazi la yustaku 70 dha'fa salat yang mana orang dia orang yang salat tu bersiwak dulu sebelum salat melebihi daripada orang yang tidak, melebihi daripada salat orang yang tak bersiwak 70 kali ganda ah ini hadis dia ini hadis dia. So di mana masalah dia? Di mana masalah hadis ni? Jadi orang yang baca kalau dia tak pergi talaki dengan guru kira saya guru lah walaupun tak berapa nak macam guru sangat kan? ha. Oh. Oh. Uh. kalau kalau tuan-tuan baca lah tuan-tuan nampak sebab dia kalau baca sorang-sorang agak-agak faham. Tak faham kan? Sebab tu belajar kena ada guru. Ha, sama ada kod live stream ke YouTube. Yang penting ada guru lah. Okay? Tapi ada yang agak sempit sikit dia kata. Ha, nak guru ni mesti datang depan-depan. Live stream, live stream tak dikira. Janganlah sempit sampai macam tu. Orang belajar live stream pun kira berguru lah juga. Kan? Dia kata kalau belajar live stream ni bukan boleh tanya. Datang depan-depan pun -depan tak tanya. <coughs> Jangan nak belagak. <coughs> kita duduk kan? Kita duk sempitkan Islam sangat. Kan? Sampai yang kata apa? Siapa belajar bukan maksud kita belajar dengan guru ni semua semua benda kena baca depan guru dah lah maksudnya ilmu-ilmu yang penting tu kena jumpa gurulah tapi bila ilmu yang agak kita boleh baca sendiri baca sendirilah ada pula yang kata siapa yang belajar tak ada guru belajar dengan syaitan. kan? Jangan cakap macam tu. Sebab Najasyi masuk Islam dengan surat Nabi ya. Takkan dia belajar dengan syaitan? Kalau belajar dengan syaitan macam mana dia masuk Islam? Masa hari dia mati Nabi kata Matal yaum rajulun salih. Telah mati hari ni seorang lelaki yang salih. Takkan dia belajar dengan syaitan? Jadi kadang-kadang kita ni over sangat. Kita sedang-sedang lah. Guru pun pergi belajar. Buku pun baca lah. Kan? Ha, buku pun baca. Baik. Dia sebenarnya masalah hadis ni bagi orang yang belajar hadis dia tahu dah. Bila dia kata ini kerana ia hanya berkisah sekitar Muhammad bin Ishaq daripada Zuhri dan beliau tidak menjelaskan mendengar daripada dia. Bahkan katanya Zakar Zuhri. Jadi maksud dia Zuhri ni tok guru kepada Muhammad bin Ishaq. Cuma Muhammad bin Ishaq ni dia ada masalah masalah dia ni dia modalis dia modalis apa maksud modalis nanti saya urat dia kata inilah yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Ibnu Khuzaimah di dalam kitab mereka dan Ibnu Khuzaimah kata sekiranya khabar ini adalah benar jadi maksud dia apa? kalau Ibnu Khuzaimah sebut macam ni maksud dia apa? tak sahih ia isyarat yang mengatakan hadis ni tak sahih sebab tu kita tak boleh kata kalau hadis ni tak sahih, pasal apa Ibnu Khuzaimah bawa keluar? So kita kena tahu metodologi Ibnu Khuzaimah dalam menulis kitab sahih dia. Beliau berkata, "Aku mengecualikan kesahihan khabar ini kerana aku takut Muhammad bin Ishaq tidak mendengar hadis daripada Zuhri, tetapi dia telah mentadliskan sesuatu daripada Az-Zuhri." Nampak eh? Apa maksud mentadlis? Ha. Siapa yang biasa ikut ulum hadis dengan saya dia tahulah. Tapi saya tengok ada yang baru baru ikut. So saya hurai sikit. Dia tadlis ni dia ada banyak jenis. Tadlis maksud perkataan tadlis tu ialah menyembunyikan. Dia ada banyak jenis. Ada tadlis yang dipanggil sebagai tadlisus syuyuh Menyembunyikan guru. Katalah ada satu orang Sufian Al-Sawri Sufian Al-Sawri ni Dia mendengar daripada Al-Kalbi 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 ni dia perawi yang Sebahagian kata pendusta Sebahagian kata ditinggalkan Matruk Terlalu raif lah Bila dia riwayat daripada Kalbi Contoh eh dia namakan kalbi tu dengan nama yang tak yang yang mana tak glamor. Tapi betul lah nama dia. Maka dia namakan dengan nama Abu Sa'id. Maka dia kata Hadassani Abu Sa'id. Sedangkan nama glamor kalbi tu Al-Kalbi. Maka dia namakan dengan Abu Sa'id, dia menyembunyikan nama glamor guru dia. Kerana kalau dia kata kalbi nanti orang akan orang akan tomah dia lah. Ha. Nampak? Itu perbuatan menyembunyikan nama guru. Katalah tuan-tuan, belajar dengan saya. Kan? Belajar dengan saya, maka tuan-tuan dapatlah fatwa pada saya. Satgi nak pergi sebarkan fatwa ni kat orang yang orang lain. Satgi tuan-tuan duk fikir satgi aku sebut nama Rozaimi, satgi aku kena label terus lah. Kan? Ha. Kan? Ha, tak payah sebut Rozaimi lah. Abu Muaz mengatakan Namakan dengan nama yang Ha, tak glamour lah. Abu Muaz. Saya Abu Muaz. Ayah saya nama... Ah, ayah pula. Saya, anak saya nama Muaz. Saya Abu Muaz lah. Ayah Muaz. Maka, namakan dengan nama yang... Nama saya, tapi tak. Tak glamour. Maksud gelaran yang tak glamour. Itu perbuatan tu, dalam istilah hadis dipanggil Tadlisus Sushuyuh. Nampak? Perbuatan ni, eh? ulama kata makruh. Ulama hadis kata makruh kerana menyembunyikan dan mengelirukan orang. Jadi perbuatan ni bila berlaku maka ulama hadis kata tak boleh nak bagi sahih hadis ni sehingga kita kenal siapa dia tu. Dia tak tipu. Tapi dia macam helah sikit. Satu. Yang kedua kita ada tadlis al-ataf. Tadlis al-ataf. Maksud dia tadlis ataf ni dia macam mana tadi hang tahu ni? dalam bahasa Melayu ni saya tak tahu nak macam mana dia gabung dua perawi dia gabung dua perawi kemudian satu dia gabung dua guru yang mana dia dengar hadis tu daripada seorang lah. tapi dia gabung orang lain yang tak dia tak pernah dengar katalah saya dengar satu hadis hmm. daripada Syekh Faris kita saya dengar hadis tu daripada dia tapi Faris ni dia da'if jadi saya ambil, saya combine kan Faris dengan orang lain. Tapi orang lain tu bagus. Cuma saya tak pernah dengar daripada dia. Saya kata, saya telah mendengar daripada Faris dan juga Abu. Daripada fulan, daripada fulan. Sedangkan saya cuma dengar daripada Faris seorang. Maka saya combine dengan orang yang saya tak pernah dengar. Perbuatan ni juga dipanggil tadlis. Kerana saya menyembunyikan yang saya tak pernah dengar daripada seorang lagi. Dia ada satu lagi Tadlis dipanggil Tadlis Isqat Sorry Tadlis tadli Isnat Tak ingat ni Banyak makan semut Tadli Isnad Tadli Isnad ni Dia menyembunyikan guru dia dia menyembunyikan guru dia Dia skip Dia pergi kepada guru Kepada guru ha. Gini Dia punya contoh dia macam ni uh, Saya duduk dalam kelas hadis Saya dengar hadis Daripada guru Ramai lah dengar macam ni Kan Saya duduk situ lah Dengar ramai-ramai Jadi guru baca 10 hadis Tiba-tiba saya ngantuk sangat Saya hadis sampai hadis kelima saya tidur saya dengar hadis nombor 5 Ada nombor 6 sampai 10 Tidur Kan Bila tidur So saya miss lah 5 hadis Betul Saya miss 5 hadis Saya tanya pada orang sebelah Tadi masa saya tidur Tadi Syekh baca berapa Dia kata Syekh baca 5 Saya kata kat dia Macam ni Baca kat saya 5 Awak baca kat saya Saya nak Sebab saya tertidur jadi bila dia baca kat saya nanti bila saya nak riwayat saya kena riwayat daripada dia ke daripada guru saya daripada syekh daripada dia lah sebab dengar daripada daripada dia tak boleh daripada syekh terus sebab mungkin orang yang sebelah tu pun salah dengar ah ha, tu amanah ah maka saya pun ambil daripada dia lima hadis orang lain semua ambil daripada syekh 10 hadis saya ambil lima je yang lima lagi saya ambil pada dia. Saya pun tengok dia, saya kata, bila saya nak riwayat sekejap lagi, saya kata, nak sebutkan nama dia. Dia ni muda lagi pada aku. Dia muda lagi. Sekejap lagi bila aku baca nama, dia orang tengok, ah, tua, tiba-tiba ambil daripada orang muda. Dia ada perasaan tak nak bagi tahu macam tu. Maka dia sembunyikan. Dia sembunyikan budak muda ni. Dia diam. Dia terus skip kepada syekh. Lima hadis yang tak, dia tak dengar langsung tadi, dia terus skip. Dia sembunyikan lepas tu dia guna perkataan an Daripada Dia tak tipu Kerana dia tak kata dia dengar daripada syekh Memang dia tak dengar Tapi hadis tu memang daripada syekh Maka dia kata daripada syekh Maka perbuatan macam ni Dipanggil tadlisul isna. Perbuatan ni dipanggil tadlis Ataupun tadlis isqad Perbuatan macam ni Kalau perawi ni duk buat benda ni Hadis dia Kalau dia guna perkataan an Perkataan an dia tu tidak akan diterima Dan hadis dia menjadi daif Sehinggalah kita jumpa bukti Yang dia kata saya dengar sendiri daripada syih saya Katalah kita jumpa seorang tu dia buat perangai ni Ulama hadis detect Dia buat perangai ni Maka dia tu akan kekal dia punya label mudalis dan bila dia riwayat dalam mana-mana kitab hadis daripada guru dia dia sebut perkataan an so kita kena KIV kita kena bulat kan ah oh, dia ni mudalis dia ni mudalis KIV dulu sebab dia guna perkataan an dia tak bagi tahu dia dengar betul maka kita kena cari hadis yang sama dalam kitab hadis yang lain sanad lain dok cari ada tak dia sebut perkataan saya dengar secara langsung kalau ada baru kita kata okey clear kalau tak ada sampai sudah semua perkataan an maka daif sebab apa daif kebarangkalian dia tak dengar secara langsung sampai tarikh tu ulama hadis ni sampai tarikh tu Mama. Ah, tak, tak, tak. Tak. Sebab dia tak bohong. East. Dia cuma pakai helah Kalau kalau asal tadi sebab contohnya dia dia dulu adakah memang pasti disebabkan dia buat tu. Sebabnya yang tu cakap. Memang pasti sekadar jelas memang dia sengaja menurunkan nama bish ataupun dia sengaja zalim. Dia gini, ada beberapa riwayat yang disebut dalam kitab-kitab Jarah wa Ta'dil Pasal apa hantar list Dia kata kadang-kadang guru tu muda, kadang-kadang guru tu daif Ada macam-macam sebab Kadang-kadang disembunyikan kerana ada uh, Siasah Kerana zaman tu zaman di mana mazhab-mazhab uh, Pemikiran ni masih kuat Jadi adalah beberapa sebab uh, Sebab tu dia tak nak Dia tak nak sebut guru dia yang sebenar Ha. Dia tak menipu lah memang dia tak menipu tapi dia gunakan helah. Sebab tu tadlis ni perbuatan tadlis ni makruh. Ha? Dia bukan uh, eh, helah ni dia tak tipu tau. No. Orang salah faham. Dalam Islam dipanggil ma'arid. Kan? Kan ada riwayat sebut inna fil ma'arid lamanduha anil kadhib. Sesungguhnya dalam ma'arid ni adalah perlepasan daripada kazib daripada penipuan macam kita nak bantu orang yang dizalimi kan orang yang dizalimi duk lari depan kita kita pun tengok eh ini kena kejar lah. dia tak kita tahu dia orang baik tiba-tiba orang yang zalim nak zalimi dia tu datang kau nampak tak fulan main fulan tadi ni dia lari kat sini kita tak nak lah sebab memang kita nampak kita pun langkah setapak ke depan selama aku berdiri kat sini tak nampak Dibu lah Tak dibu Sebab masa kita nampak kita kat mana Kita kat belakang ni Selama aku berdiri kat sini aku tak nampak Sebab kita dah langkah setapak ke depan Kita tak dibu ha? ha, Jadi Perbuatan tadlis ni dia makro Tapi ada sebagian ulama' yang sangat kerah lah Ada sebagian ulama' macam Syubah, Macam Syubah bin Hajjaj Dia kata Kalau aku jatuh daripada langit Lebih baik daripada aku melakukan tadlis Ha. Maknanya syubhah dia memang tak bagi langsung. Pada dia siapa yang buat tadlis terus ditolak. Tapi majoriti ulama dia adil lah dia kata tak boleh. Kerana dalam banyak-banyak orang yang buat tadlis ni banyak agak perawi-perawi besar macam Akmash, Mudalis Sufian bin Uyainah, mudallis. Sufian Al-Thawri, mudallis. Cuma Sufian bin Uyainah walaupun dia mudallis tapi tadlis diterima. Sebab dia tak tak melakukan melainkan perawi yang diambil tu yang disembunyikan tu semuanya siqah belaka. Dia amalkan macam tu kan. Ah. Dia bila, bila bila, mana? Bila mana uh, a ma ni bila ada bila ada sebab yang yang syar'i lah. Kalau sebab yang tak syar'i tu memang kalau kita, katalah kita melindungi satu orang yang memang buat jahat kita berdosa lah kerana kita bersubahat so dia tengok kita gunakan tu untuk tujuan apa kalau tu guna untuk tujuan jahat kira okay, haram ok maka Ibn Ishaq ni mudalis ah, sorry saya sebut tadi uh, bin Uyainah tadlis dia diterima walaupun dia gunaan kerana dia tak apa dia tak tadlis melainkan dia tak sembunyikan guru melainkan guru itu guru yang bagus. Dia tak akan sembunyikan guru yang taif. Sufyan As-Sauri dia mudallis, dia pernah buat kerja ni tapi sangat sikit maka ulama kata dimaafkan. Sikit sangat dia punya tadlis. Tak banyak. Nampak eh? Jadi ada ulama-ulama besar ni yang melakukan tadlis. Yang kita Muhammad bin Ishaq ni pun ulama besar juga. Dan dia pun buat kerja ni. Ha, dia buat kerja ni. Maka bila mana dia mudallis, dan dia tak bagi tahu dalam sanad tu dia dengar daripada Zuhri. Walaupun Zuhri tu guru dia. Dia cuma kata dalam sanad tu Zakara Zuhri, Zuhri telah berkata ataupun Zuhri telah menyebut. Dia tak kata saya dengar Zuhri kata ataupun Zuhri kata pada saya. Dia tak kata. Dia kata Zuhri sebut. Kita kena tanya. Dia sebut kat hang ke sebut kat siapa? Tak tahu. Bila tak tahu, kita kena cari riwayat lain. Cari riwayat lain tak ada. Maka dia kekal Daif Sanat ter Putus Abdullah bin Ahmad berkata Ayahku berkata Sekiranya Ibn Ishaq Ibn Ishaq ni kira Muhammad bin Ishaq lah Sekiranya Ibn Ishaq menyatakan Zakara Fulan Yang ni Fulan telah menyatakan Ataupun menyebut Maka dia tidak mendengar daripadanya So Imam Ahmad dia <coughs> Imam Ahmad ni ulama hadis sah Dia lalu banyak sanad Banyak sanad dia tahu jadi bila dia tengok Ibn Ishaq punya riwayat, dia kata, Ibi Ishak ni kalau dia tak dengar daripada guru dia, dia akan kata guru dia menyebut. Tapi kalau dia dengar, dia akan kata saya dengar daripada guru saya. Ini pemerhatian Imam Ahmad. Al-Hakim telah merekodkan hadis ini dalam kitab sahihnya iaitu Mustadrak. Dan menyatakan ia sahih menurut syarat Imam Muslim. Tuan-tuan, ini satu benda yang penting. Sangat-sangat penting. Bila mana dalam penilaian hadis? Kita tak boleh lari. Kadang-kadang memang ada khilaf. Kat sini kita tengok ada khilaf. Majoriti ulama kata daif. Siapa kata daif? Baihaqi kata daif. Siapa kata daif? Selain pada Baihaqi, Imam Ahmad kata daif. Ibn Khuzaimah kata daif. Tiba-tiba Hakim kata sahih. Hakim kata? Sahih. Kita nak pakai yang mana? dalam dalam situasi ni nampak siapa lebih kuat hujah siapa lebih kuat hujah orang yang kata daif sebab dia tahu sebab kedaifan dia nyatakan sebab kedaifan yang kata sahih ni dia tak bagi tahu pasal apa sahih asal hadis ni sahih ke tak sahih hukum asal hadis tak sahih sehingga dibuktikan ia sahih sebab tu syarat hadis sahih ada lima hilang satu daif Syarat hadis sahih kena lima. Nak bagi sahih, kena ada lima benda. Tak cukup satu, daif. Jadi, hakim kata sahih. Kita tak boleh kata, Syekh janganlah kerah ngak, benda ni benda khilah je pun. Kita pun tak kerah. Kita tak marah hakim. Cuma bila ada khilaf macam ni, orang kena dapat keputusan. Orang awam kena tahu, sahih ke tak sahih. Tapi bila mana, kita sebut kadang-kadang lah, kita sebut kan, hadis ni pada penilaian sini tak sahih. Marahlah orang. Awak telah mengelirukan masyarakat. Keliru apa? Saya nak bagi jelas lah ni. Kan? Kita nak bagi jelah Dah memang bidang kita hadis. Sekejap kita cakap pasal muzik. Kamu kata, Han bukan bidang muzik. Duduk diam. Sekejap kita bercakap pasal bak fekah. Hang, fekah berapa banyak kitab lah je. Tak boleh juga cakap. Kita nak cakap bidang hadis memang kita punya bidang. Mengelirukan masyarakat. Habis tu Han suruh aku buat apa? Diam. Diam kan dia kata syaitan bisu pula. Serba tak kena. Nampak? Betul? Jadi kita tak usah nak fikir orang lah. Kita buat kerja kita. Tapi yang heran itu kan. Kalau dia sembang, semua benda penting. Tapi kalau kita sembang, benda tak penting. Kadang-kadang kita pun heran juga kan. Dia kata masalah khilaf dalam hadis ni jangan dibesar-besarkan. Kerana ia bukan masalah yang besar. Eh, eh, masalah tak besar pula masalah hadis. Kadang-kadang orang bincang isu liberal kan. Punya lah. Memang bidang dia. Kita tahulah dia minat bak liberal ni. Nak serang geng-geng liberal ni. Tak apalah buat lah. Ada sumbangan. Tapi dia kata kat kita ini masalah khilaf dalam penilaian hadis ni jangan duk bising-bising lah. Khilaf je pun. Iyalah khilaf. Tapi orang nak tahu orang tanya kita. Orang tanya sebab tu kita jawab. Kalau orang tak tanya kita tak jawab lah. Dia kata benda khilaf jangan dibangkit dalam masyarakat. Orang penin. Jangan lupa. Liberal pun khilaf juga. Liberal ni bagus tak bagus? Khilaf. Jangan bincang, duduk diam. Sama-sama kita duduk diam. Sebab benda khilaf tak boleh bincang. <laughs> Itu saya sebut dalam kuliah yang dulu. Lah. Saya sebut lah. Selalu saya sebut. Saya kata, benda khilaf lah kita nak bincang. Sebab ada khilaf. Bila ada khilaf, bila ada perbezaan pendapat, baru boleh bincang. Sebab apa nak bincang? Sebab nak cari pendapat yang yang kuat. Kalau benda tu tak ada khilaf, ijma' Nak bincang apa lagi? So, uh, puasa Ramadan itu wajib ke, ke atas setiap mukallaf. Apa pandangan tuan? Agak-agak perbincangan sampai sejam. Sebab benda ijma. Salat lima waktu itu wajib ke atas setiap orang Islam. Bincangkan. Buat tajuk forum. Kan? Orang kata gila tiga kali Jumaat mati ni. Benda ijmak pun nak bincang. Benda, benda khilaf lah bincang. <coughs> kan marah tak marah. Kan? Al-Hakim tidak meneliti hadis ini sesungguhnya Imam Muslim tidak meriwayatkan di dalam kitabnya dengan isnad hadis yang seperti itu walaupun satu hadis serta beliau tidak berhujah dengan riwayat Ibnu Ishaq. Ha? Hakim tidak begitu teliti. Dia kata sahih menurut syarat Muslim. Tapi sebenarnya kalau kita tengok Imam Muslim tidak berhujah dengan riwayat Ibn Ishaq Satu hadis pun tak ada Yang mana uh, seperti ini Bahkan beliau hanya merekodkan sanat tersebut Dalam isu mutaba'at dan syawahid Maksudnya Imam Muslim tidak berhujah dengan riwayat Ibn Ishaq Dia tak letak dalam bab pertama dia, Saya Muslim ini dia ada hadis pertama Dia ada hadis kedua dan ketiga Hadis pertama tu hadis bab Hadis usul dia panggil. Hadis nombor dua, nombor tiga tu hadis mutaba'at dan syawahid. Hadis nombor dua, nombor tiga tu dia ada sikit keda'ifan kadang-kadang. kerana Dan Imam Muslim masukkan kerana nak menyokong hadis pertama dalam bab. Ha, tu kita kena tahu tu sahih Muslim, sahih Bukhari sama. Yang dikatakan sahih Bukhari dan sahih Muslim tu hadis pertama dalam bab. Yang tu dipanggil hadis usul, hadis asas, hadis asal. Nombor dua, nombor tiga, nombor empat tu hadis mutaba'at. Hadis sokongan, wasyawahid, penyokong saja. Yang mana kadang-kadang nombor 2, nombor 3 tu ada sikit kedaifan Habis tu kedaifan, kenapa Imam Bukhari masuk kan? Dia masuk nak menyokong hadis pertama tadi Imam Muslim pun sama So, Ibn Ishaq ni ada riwayat dalam sahih Muslim Tapi Imam Muslim masuk dalam bab mutabaat dan syawahid Kata Ibn Qayyim Ada pun dakwaan, pertanyaan, pernyataan Ibn Ishaq mengambil hadis ni daripada Zuhri Telah menurut syarat Imam Muslim Ia sebenarnya tidak mengikut syarat Muslim pun ha? Contoh penyataan ini dan yang seumpamanya adalah kecacatan yang terdapat dalam kitab Al-Mustadrak. Ini kitab hakim. Dan apa yang diletakkan oleh penulisnya, dia menjadikan hadisnya sahih. Sedangkan tidak dilihat elok oleh orang lain. Maksudnya Ibn Qayyim kata, hakim ni dalam Mustadrak, kalau dia kata sahih, kita tak boleh terima terus. Kita buka kitab Mustadrak Al-Hakim. Kadang-kadang Al-Hakim kata, hadis ini sahih menurut syarat Bukhari dan Muslim. Jangan terima terus. Bukan saya kata. Belambak ulama kata. Ibn Salah kata. Ibn Hajar kata. Ibn Qayyim kata. Az-Zahabi kata. Jadi bila kita tengok penilaian Al-Hakim dalam Mustadrak, Al-Hakim kata sahih. So kita kena slow. Kena cari, tengok. Ulama lain ada tak setuju? Kalau ulama lain setuju, baru nampak okey. Bolehlah gagah. Kalau ulama lain tak setuju, hakim seorang-seorang kata sahih. Ulama lain semua pakat kata da'if kita kena ikut ulama lain kerana al hakim sangat bermudah dalam nak menilai sahih sesebuah hadis al hakim sangat bermudah ya siapa al hakim dikatakan seperti mana yang disebut oleh Ibn Hajar Dikatakan dia ni Meninggal sebelum dia sempat Membersihkan buku dia tu dia bila ulama ni dia nak tulis buku dia ada dua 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 marhalah dia ada dua step step yang pertama dipanggil takmish step yang kedua dipanggil taftish step pertama tu dipanggil takmish takmish ni maksud dia ha ambil letak ambil letak ambil dia macam kita nak tulis nak tulis thesis semua bahan mentah kita kan kutip dulu nampak okey kutip nampak okey kutip lepas tu baru kita taftish taftish ni maksud semak satu-satu yang mana nampak okey gagah letak yang mana tak sesuai buang al-hakim masa dia tulis kitab mustadrak ni apa dia punya apa dia punya niat apa dia punya tujuan tujuan dia nak bagi tahu dekat geng-geng bidah ah. sebab ahli-ahli bidah ah zaman dia ahli bidah ah zaman dia mengatakan hadis ahli sunnah ni tak banyak sebab dia kata tengok Bukhari berapa hadis? 4000 lebih. Muslim pun 4000 lebih, bukan banyak. Jadi Al-Hakim nak kata pada ahli bidah zaman tu, aku akan buktikan hadis yang tak ada dalam sahih Bukhari tapi mencapai tahap sah sahih Bukhari dan Muslim. Aku akan kumpul semua. Sebab tu dia panggil mustadrak. Mustadrak ni dalam bahasa dalam bahasa Kedah dipanggil kampoi ya. Eh. Mana orang Kedah? Ni? Ada orang Kedah? Ni? Yang malu kampui. kampui Tak ada orang kena Bukan? Kampui Kampui macam kampui Kampui bukan tambah? Tambah apa? Dia tak ingat Dia tak ingat kampui. Entah orang kena Saya ingat kampui Saya ingat dia dah tapi mustadrak ni dia Maksudnya dia nak tambah benda yang tak ada Dalam sahih Bukhari Muslim tapi mencapai tahap Apa? dalam sebelum Apa? <tong> tak tahu Tambah lah kan? Tambah lah ha? Tapi tambah tu macam tak apa-apa <tong> Bukhari Muslim tu dia ada piawaian dia nak masuk ke hadis dalam sahih Bukhari Muslim bukan senang, senang nak masuk. Dia ada dia punya piawaian tu. Jadi piawaian tu ada hadis lain yang sampai tapi tak masuk Bukhari Muslim. Jadi hakim pergi cari. Nama dia Mustadrak. Dan dinamakan buku tu Mustadrak. Proses tu dinamakan Mustadrak. Jadi Mustadrak ni oleh kerana dia nak tunjuk pada ahli bidah ah zaman tu banyak hadis Bukhari yang mencapai tahap tapi tak ada dalam sahih Bukhari Muslim maka dia buat onsu banyak lalu dan sebelum dia sempat semak dia mati dia cuma sempat semak kalau ikut az-zahabi dia kata hanya juzuk awal saja maknanya bahagian awal saja sepertiga awal sebab tu zahabi kata sepertiga awal tu nampak bersih Dua pertiga kemudian nampak nampak serabut sampai hadi palsu pun ada dalam tu sampai hadi palsu pun ada maknanya dia meninggal sebelum sempat dia bersihkan semua. Ha, kita bersangka baik dengan para ulama lah. Tapi salah, salah. Sangka baik bukan kita nak kata, sangka baik lah Syekh. Sangka baik, sangka baik lah. Moga Allah ampun dengan dia. Tapi salah tetap, tetap salah. Tapi bukan, bukanlah kita kata salah. Ulama yang sebanding dengan dia lah yang kata salah tu, kita cuma pilih pendapat ulama yang lebih kuat daripada tu. Bukan makna saya yang kata hakim tu salah. Saya tak, siapalah saya. Kan, tak sampai pun tahap. Uh, muhadis pun tak sampai. Hadis je ya, kan. Al-Bayhaqi berkata hadis ini adalah salah satu yang dikhawatiri ada tadlis Muhammad bin Ishaq kerana beliau tidak mendengar daripada Az-Zuhri. Al-Bayhaqi meriwayatkan daripada jalur Muawiyah bin Yahya As-Sadafi daripada Az-Zuhri tetapi Muawiyah tidak kuat untuk diambil hadisnya. Maka riwayat yang lain pun ada tapi riwayat yang lain pun tak membantu. Tidak membantu. Baik. Beliau berkata dalam kitab Syu'abul Iman, Muawiyah bin Yahya bersendirian dalam hal ini, tiada perawi lain yang siqah yang meriwayatkan hadis ini bersamanya dan katanya sesungguhnya Ibnu Ishaq mengambil hadis ni daripada dia. Maksud dia, pasal apa riwayat Muawiyah ni tak membantu? Sebab riwayat Muawiyah ni yang pertama dia tu daif dan dia bersendirian dalam riwayat tu daripada Zuhri yang mana Muhammad, sebenarnya kalau ikut Muhammad bin Ishaq pun ambil daripada Zuhri. Oleh kerana dia tadlis dia melakukan tadlis ha, Ada kemungkinan sebenarnya Muhammad bin Ishaq bukan dengar daripada Zuhri secara langsung Dia ambil daripada Muawiyah Oleh kerana Muawiyah tu daif Maka dia sembunyikan Muawiyah, dia terus kepada guru Dia Zuhri Nampak? Boleh faham? Ini kalau baca sorang-sorang ni tak faham ni Ha? Ha <coughs> Kan? Bila bila saya saya dok hurai ni boleh faham lah kot kan? Ha, okey Sebab itu tidak membantu. Kerana berkemungkinan Muhammad bin Ishaq ni dengar daripada Muawiyah. Oleh kerana Muawiyah tu daif, jadi dia tak nak sebut kat orang lain dia dengar pada Muawiyah. Nampak lekeh sangat? Maka dia sembunyikan sebab Zuhri ni guru dia. Zuhri ni guru Muhammad bin Ishaq. So kalau dia sembunyi pun orang kata guru dia. Tapi dia tak katalah dia dengar daripada guru di secara langsung. Dia kata Muhammad uh, Az-Zuhri berkata ataupun Az-Zuhri menyatakan okey okay lah kan tak tipu Ha uh, okay. <coughs> Tapi tengok nombor 10 tu nota kaki nombor 10 tu. Nampak eh nota kaki nombor 10 dia kata apa? Yang ni bukan uh, Ibn Qayyim tu Yang ni tambahan daripada penerbit. Dia kata Tadlis atau mudalis ialah istilah hadis yang menunjukkan seseorang yang meriwayatkan sesuatu hadis yang dia tidak pernah berjumpa dengan perawinya. Salah yang itu tak betul. Tak betul. Bukan tak pernah jumpa, tak per, yang dia tak dengar. Sebab kalau kira, kalau tak pernah jumpa, ini bukan Muhammad bin Ishaq ni, Zuhri tu guru dia, jumpa dah. Ha, jadi bagi betul eh? Betul kan? Eh hey, kau apa ni? Kau orang lambat lagi. Aku nak balik. <coughs> Beliau berkata lagi, diriwayatkan juga seumpamanya daripada Urwah, daripada Amrah, daripada Aisyah dan kedua-duanya Daif So ada ada jalur lain daripada Aisyah yang mana jalur Aisyah tu pun tidak tidak sahih. Maknanya jalur Aisyah tak sahih. Jalur daripada sorry, Jalur daripada Urwah tidak sahih dan jalur daripada Muhammad bin Ishaq pun tak tak sahih. Beliau meriwayatkan daripada hadis Al-Waqidi katanya telah menceritakan kepada kami Abdullah bin Abi Yahya Al-Aslami daripada Abi Aswad daripada Urwah daripada Aisyah daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda ar-raka'atan ba'da siwak ahabbu ila Allah min sab'ina raka'atan qabla siwak. Dua rakaat selepas siwak lebih dicintai di sisi Allah kepada Allah daripada tujuh puluh rakaat Sebelum siwak Sebelum bersugi Kenapa riwayat ni tak membantu Kerana dia datang daripada riwayat Waqidi Yang mana riwayat Waqidi ni Waqidi ni dia matruk Perawi yang terlalu daif dalam bab Hukum Hakam Dengar betul-betul ulama ni dia ada dia punya pengkhususan ulama ni dia ada pengkhususan kalau kita masuk bab kiraat Hafs An Asim Hafs bin Sulaiman perawi apa ni perawi dalam kiraat yang paling hebat lah mana dia imam dalam kiraat tapi bila masuk dalam bab hadis dia matruk dia perawi yang sangat baif Pasal apa sangat daif? Kerana bukan bidang dia. Maka kita Ha. Eh, ingat, tak buat hati dia kan? Tak apa tak apa biar ya. Sebab, sebab zaman Nabi dulu ni pun Nabi baca hadis ada budak-budak. Biar. Apa saya cakap ni? Okey. <laughs> Maka kita tak heran lah... kalau ada orang tu dia bila masuk bila mengajar tajwid memang superb. Tapi bila baca hadis problem. Don't believe him. Contohlah kan. Maksudnya bila baca hadis problem. Benda biasa. Kerana Hafs bin Sulaiman pun macam tu. Hafiz bin Sulaiman dia kira ada power tapi bila masuk bab hadis Ibn Hajar kata dia matruk dia ditinggalkan serupa so macam wakidi ni wakidi dalam bab syirah dalam bab perang superb dia memang hebat riwayat-riwayat tentang perang dahsyat wakidi sampai wakidi ni hebat dia ni dia bukan hanya berpada ambil riwayat daripada hearsay daripada mulut ke mulut tak dia kalau riwayat tu riwayat tentang perang, dia akan pergi tempat perang. Dia akan buat apa? Ha, dia akan buat lawatan tapak. Ha, dia pergi khandak, dia pergi tengok. Wakili. Maksudnya dalam bidang sejarah tu memang dia hebat lah. Tapi bila masuk bidang hadis hukum, dia problem. Oleh kerana hadis ni hadis hukum berkaitan dengan sugi, maka ulama' kata, riwayat ni tak membantu. Sebab apa tak membantu? Kalau ikut sebenarnya boleh pakailah sebab ni riwayat Aisyah. Yang tadi tu riwayat siapa? Tengok, riwayat Zuhri daripada siapa? Zuhri menyebut daripada Urwah daripada Aisyah. Patutnya ada satu daif. Satu daif. Sebab apa daif? Tadlis. Betul. Kerana ada gap. Ada satu lagi yang membantu ada satu lagi riwayat yang nampak macam nak bantu Muawiyah tadi Muawiyah tadi boleh bantu tak? tak boleh tak? sebab dia tu da'if dan kemungkinan Muhammad bin Ishaq ambil pada dia maknanya sumbernya satu Tertolak datang satu lagi riwayat waqidi boleh bantu tak? nampak macam boleh bantu tapi oleh kerana waqidi terlalu da'if maka bila terlalu da'if tidak memberi faedah maka pun tak boleh tak boleh bantu. So tiga-tiga riwayat ni, tiga-tiga jalur daripada Aisyah ni kesemuanya tidak sahih. Kesemuanya daif Sebab tu tuan-tuan jangan tertipu lah. Sebagai so, orang kata walaupun hadis ini daif tetapi jalannya banyak, jalurnya banyak maka membantu antara satu sama lain. Belum tentu. Di sisi para ulama banyak jalan belum tentu naik. Mungkin boleh naik, mungkin tak boleh naik. Maka ni di antara contoh ada tiga jalur daripada Aisyah yang mana tiga-tiga tidak membantu antara satu sama lain. Maka dia kata walau bagaimanapun Al-Waqidi tidak boleh dijadikan hujah. Beliau meriwayatkan daripada hadis Hamad bin Qirat telah menceritakan kepada kami Faraj ibn Fudalah daripada Urwah daripada Abin Ruwaim daripada Amrah daripada Aisyah daripada Nabi SAW bersabda salatun bisiwak afdal min sab'ina salatan bighairi siwak. Siwak. Salat, ha, uh, solat satu solat dengan siwak dengan sugi lebih baik daripada 70 solat tanpa sugi sanadnya tidak kuat maka inilah keadaan hadis ini yakni lemah sekiranya hadis ini sabit ia mempunyai bentuk hasan maksudnya kalau hadis ni okey maknanya dia punya makna tu baiklah cantik iaitu solat dengan bersugi itu sunnah dan sugi itu disi, uh, di apa disukai di sisi Tuhan Baik, kemudian disebutlah beberapa riwayat yang lain yang menunjukkan bahawasanya sugi ni sangat-sangat dituntut dalam Islam, maka dia bawa satu riwayat dia kata laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwa inda kulli solah. Kalau tidaklah kerana aku tak nak menyusahkan umat aku, aku akan suruh kata Nabi, mereka ini bersugi uh, dis, uh, bila nak bila nak salat. Kemudian Nabi SAW juga bersabda annahu mataharatun lil mardatun mardatul Sesungguhnya sugi itu merupakan ke, apa ni kebersihan untuk mulut dan keredaan di sisi Tuhan. Kemudian Nabi juga bersabda aksartu alaikum fi siwak. Aku sangat-sangat menggalakkan kamu banyak kali sebut dah tentang tentang apa ni bersugi ni. Mana buat sungguhlah bersugi ni. Kemudian Nabi kata um, uh, umirtu bi siwak hatta khashitu an yan a ay yanzilu alayya bihi wahyi aku disur aku diperintahkan untuk bersugi sehingga aku takut akan turun kepada aku wahyu maknanya jadi wajib sugi tu nabi takut ha? baik jadi riwayat-riwayat yang banyak ni Ibn Abbas uh, Ibn Ibn Qayyim mengatakan uh, dia riwayat yang daif tadi daif ringan ke daif berat Tak ingin eh? Yang mana satu tak ingin Yang mula tadi Bila tak ingin boleh pakai tak dalam fadail amal Boleh pakai Kerana Sugi sebelum salat ni ada tak hadis eh? Riwayat yang da'if tadi datang Hanya sebut tentang Fadilat Sahaja Maka boleh pakai tak? Lah? Bolehlah beramal Maksudnya kita bolehlah sebut Bolehlah sebut kalau hadis tu memang daripada Nabi Alhamdulillah kita dapat pahala 70 kali Kalau tak sahih pun tak apalah Kerana ada hadis sahih lain bagi tahu Yang mana sebelum salat tu boleh bersugi uh, Apa disunatkan bersugi ha? Baik Okey kita buka soalan lah kot. InsyaAllah kita baca akan datang. Banyak hari ni saya pun suara dah tak ada. Kita buka soal jawab kalau ada. tidak untuk dia sebagai hadis sahih tapi saya ada tengok dalam sisi lah sahih Al-Bani, ada satu hadis yang Kaabah terletak di bawah Baju Makmur, dia hadis itu sebagai bursa sahih jadi nak tanya doktor macam mana dia cara dia menilai hadis itu dan besar pasal dia kata sahih, kemudian dia kata perawi dalam hadis ini perawi dia dengan umar Muslim hmm mursal sahih ni bukan makna bukan makna hadis tu sahih mursal sahih ni maksudnya hadis ni dari sudut yang lain semua pakai okey kecuali satu yang masalah dia mursal contohlah kita jumpa satu riwayat daripada urwah urwah kata uh, sit. Ah, Urwah kata ketika mana zaman Hudaybiyah Nabi ni dia ada duduk dekat telaga Telaga tu dah habis air dah so, Yang pertama kita ada dua riwayat yang sahih Satu riwayat kata telaga tu dah tak ada air Sahabat nak air Nabi masukkan anak panah dalam tu Lepas tu air jadi banyak Ada satu lagi riwayat sahih yang lain kata Nabi yang minta air Nabi kumur Nabi luahkan air kumur tu dalam Telaga tu air jadi banyak So ada percanggahan lah Yang ni riwayat ni kata Nabi luah Riwayat ni kata Anak panah So beza dua tu Datang satu riwayat urwah Riwayat urwah ni disebut mursalun sahih Maksudnya urwah bukan sahabat Urwah tabi'in ta Dia riwayat daripada Nabi Sanat tu yang sebelum tu semua sahih Cuma masalah daripada Urwah saja dan urwah bagi tahu Sebenarnya Nabi buat dua-dua Menunjukkan hadis ta'if tu boleh pakai lah Untuk mengharmonikan dua hadis sahih yang macam tadi Maksudnya dua-dua Nabi buat Cuma perawi hadis sahih yang ni dia nampak Nabi cuma masukkan anak panah saja Lepas tu mungkin dia belah. Lepas tu perawi yang lain pula datang lewat. Tengok Nabi luahkan saja. Dia tak tengok yang awal. Maka sebab itu mereka hanya melihat sebahagian kisah. Urwah punya riwayat menunjukkan kedua-duanya dilakukan oleh Nabi. Maka disebutlah mursalun sahih. Mursal sahih. Tapi bukan maksudnya hadis sahih tak. Hadis itu dari sudut lain semua tak ada problem. Cuma problemnya mursal saja. Mursal ni uh, sanad terputus tabiin riwayat terus pada nabi sedangkan tabiin tak pernah jumpa nabi Maka ada gap di antara tabi'in dengan nabi. Maka riwayat mursal ni taif. Wallahu alam. Ya dah. dengan bersugi Sama. Sama. Besiwak ni dalam bahasa Arab, bersugi ni dalam bahasa bahasa, apa, bahasa Melayu. Sugi ni, ni bahasa Melayu. Ke sugi bahasa Arab ke dan siwak ni? Sama-sama. Dia sebenarnya bila sebut bersugi saya suka, uh, suka nak sebut juga. Bila sebut bersugi ni bukanlah semesti dengan kayu tu. Kita dengan apa? Dengan buku gigi pun dikira lah. Ha, cuma kalau guna kayu tu dia feel lagi lah kan. Ha. ha. sunnah dia tu membersihkan. Demikianlah yang disebut oleh Syekh Al-Qaradawi. Dan demikianlah yang disebut oleh Syekh Muhammad Al-Ghazali. Maknanya dia punya dia punya matlamat Adalah nak membersihkan mulut Supaya bila kita datang salat Berjamaah Terutama orang lelaki lah Nak datang berjamaah Tak adalah mulut berbau Longkang Ya, yeah. ha. betul Perlukan <tongan> kita <Yeah>, takfik Setiap hari kita baca Adik-adik yang <tongan> Terima Uh, soalan bagus adakah kita perlu tahkik ataupun kita perlu nilai balik semua hadis yang kita baca ataupun kita boleh hanya berpada dia tak ada orang yang mampu buat nak nilai semua yang dia, dia baca saya pun walaupun saya adalah sedikit ilmu hadis yang saya boleh nilai sendiri tapi kadang-kadang kita pun tak larat kita terpaksa taklid juga taklid maksudnya taklid dengan ulama hadis kadang-kadang bila kita semak dalam sahih bukhari dah ada dalam bukhari so kita berpada dengan bukhari Kadang-kadang kita baca dalam Muslim, kita berpada dengan Muslim. Kemudian kadang-kadang kita baca Sunan Tirmizi. Imam Tirmizi kata hadis ni hasan sahih. Kita berpada. Karena kita percaya dengan penilaian dia. Kecuali bila mana kita ada masa nak semak, tengok ada beza pendapat, adalah masa nak semak ataupun tengok dalam inbox page Facebook kita ramai sangat dok tanya. Hadis ni sahih ke tak? Soalan soal yang sama. So kita luangkan sedikit masa untuk semak, maka pada masa tu boleh kita kita boleh tahqiq sendirilah. Kalau tak kita akan taklid juga. Sebab tu saya kata sejauh mana pun taksubnya orang Melayu dengan mazhab Syafi'i. Walaupun sebenarnya tak pun kan. Sebenarnya dia tukar-tukar tapi dia kata tak boleh keluar pada mazhab. Tak boleh keluar pada mazhab Syafi'i. Tapi dalam bab hadis orang Melayu memang tukar-tukar mazhab. Kejak taklid dengan Bukhari, kejak taklid dengan Muslim, kejak taklid dengan kan. Kadang-kadang dia taklid Walaupun ulama hadis tu bukan bermazhab Syafi'i tapi dia taklid juga. Suyuti so, kata hadis ni okey. Hakim kata hadis ni okey. Selagi mana okey dia akan bagi tahu hadis ni okey. Ha, selagi boleh masuk. Tuan-tuan, kita terbalik. Orang Melayu ni terbalik. Sepatutnya kita takut nak sahihkan hadis. Kita takut nak dhaifkan hadis. Nak kata sahih semua. Seolah-olah macam hadis tu semua sahih Sehingga dibuktikan tak sahih Sebenarnya terbalik Sebenarnya kita kena kata Nak sahih kan tu tak, tak berani Apa kata Ibn Hibban? Ibn Hibban dalam kitab dia Rawdatul Uqala wa Nuzhatul Fudala Ketika membicarakan tentang hadis Yang Nabi katakan Ibn Umar tu Kun fid dunya ka'annaka gharib awa abiru sabil. Hiduplah kau dalam dunia ni seperti mana kau asing ataupun orang yang bermusafir. Orang transit. Hadis ni, dekat sana dia tu ada seorang perawi. Nama dia Amash. Riwayat daripada Mujahid, kalau tak silap saya. Lepas daripada riwayat hadis tu, Ibn Hibban dia komen kat bawah tu. Dia kata, Selama ini, Aku menyangka hadis ini tidak sahih. Kerana aku menyangka bahawasanya Amash tidak mendengar hadis ini daripada Mujahid dan dia telah melakukan tadlis. Maka aku da'ifan. Sehinggalah aku jumpa satu sanat yang mengatakan Amash dengar daripada Mujahid. Maka aku sahihkan. Maknanya apa? Maknanya hadis ini selagi mana tak ada bukti ia sahih, tak boleh kata sahih. Bukan makna, eh, jangan cepat sangat nak tahu akhir hadis, tunggu dulu. Terbalik tu. terbalik. Sepatutnya nak sahih tu kena bagi takut. Kerana bila kita sahihkan dia, kita kita beban. Kerana kita menyandarkan sesuatu kepada Nabi dan kita seolah-olah dah nak kata benda ni ada dalam agama. So, beban pembuktian atas kepala kita. Okay? Boleh? Wallahu ta'ala a'lam. Terima kasih banyak. Cukup lah kot, sejam lima minit. Kan? Terima kasih banyak. InsyaAllah. Dia, dia Kuliah saya pun tak boleh lama-lama. Saya lagi orang murid. Kan? Saya lagi merepek banyak. Jadi, terima kasih banyak. InsyaAllah saya uh, kita jumpa lagi pada bulan depan. Uh, uh, bulan depan. Minggu keempat. Minggu keempat. Saya minta maaf kalau salah-silap. Aku lukau lihadah wa astaghfirullah al-azim. Wa liwalakum salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.